Selamat sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar semua? Semoga kamu sihat di luar sana. Saya, Cikgu Siti akan bersama pelajar untuk menerangkan topik perbincangan kita pada kali ini, iaitu kemahiran berunding dalam aspek strategi dan taktik perundingan. Selain dari itu, kita juga akan membincangkan aspek prinsip berunding, tahap perundingan dan elemen perundingan. Pada pembelajaran yang lalu, kamu telah didedahkan kepada maksud perundingan. Masih ingat lagi apa yang dimaksudkan dengan perundingan? Sebelum meneruskan topik hari ini, saya ingin kamu imbas kembali maksud perundingan agar pemahaman kamu akan lebih jelas tentang topik yang akan cikgu terangkan ini. Baiklah, pelajar. Perundingan adalah proses yang melibatkan komunikasi sama ada secara langsung atau tidak langsung antara dua atau lebih pihak yang mempunyai konflik kepentingan untuk mencapai persetujuan bersama. Maka, dalam proses untuk mencapai persetujuan bersama, pihak-pihak perunding perlu menggunakan strategi dan taktik yang bersesuaian. Maka, dalam proses untuk mencapai persetujuan bersama, pihak-pihak perunding perlu mengetahui beberapa aspek berkaitan perundingan. Cikgu harap pada akhir pembelajaran kali ini, kamu semua dapat pertama, menjelaskan prinsip berunding. Kedua, menjelaskan elemen-elemen perundingan. Ketiga, menjelaskan tahap-tahap perundingan. Dan yang keempat, menjelaskan strategi dan taktik perundingan. Prinsip berunding. Terdapat beberapa prinsip yang perlu dipatuhi dalam perundingan. Berikut merupakan prinsip berunding. Yang pertama, tumpuan kepada minat dan bukan kedudukan. Kedua, asingkan manusia daripada masalah. Ketiga, jana pelbagai pilihan. Dan yang keempat, guna kriteria yang objektif dan boleh diterima. Pelajar-pelajar, mari kita lihat elemen-elemen perundingan pula. Dalam konteks perundingan, beberapa elemen berkaitan dapat kita lihat dalam rajah. Elemen perundingan terdiri daripada yang pertama, maklumat, yang kedua, masa, yang ketiga, kuasa, yang keempat, etika, kelima, budaya, keenam, pelaku atau personaliti dan yang ketujuh, aspek sosial. Elemen maklumat menggambarkan kandungan perundingan yang dijalankan. Ia haruslah mengandungi perincian yang mencukupi dan tepat. Elemen masa menggambarkan sesuatu perundingan mestilah mempunyai masa yang mencukupi supaya perbincangan dan justifikasi dapat dilaksanakan dengan sempurna. Elemen kuasa pula menggambarkan keupayaan seorang perunding dalam mempengaruhi keputusan dalam perundingan. Elemen etika menggambarkan prinsip moral yang dipegang dalam perundingan. Elemen budaya mengutamakan nilai dan identiti yang tidak bertentangan dengan nilai pihak perunding yang lain serta menghormati adat dan pembawakan pihak perunding yang lain. Seterusnya, elemen pelaku atau personaliti. Perunding merupakan individu yang terlibat dalam suatu rundingan.
beliau mestilah hadir dalam keadaan bersedia dan berperwatakan menarik, kemas dan bersih. Akhir sekali, elemen sosial. Aspek ini menggambarkan unit kumpulan masyarakat yang berunding. Mereka mempunyai pelbagai perbezaan tetapi terikat untuk mencapai kesepakatan dalam sesuatu perundingan. Pelajar-pelajar yang cikgu kasihi sekalian, seterusnya kita akan lihat tahap-tahap perundingan. Tahap-tahap perundingan dapat kita lihat seperti berikut. Yang pertama, intrapersonal. Yang kedua, interpersonal. Yang ketiga, intrajabatan. Yang keempat, interjabatan. Yang kelima, nasional. Keenam, dua hala. Ketujuh, serantau. Kelapan, pelbagai hala. Dan kesembilan, antarabangsa atau global. Tahap intrapersonal merujuk kepada perundingan yang berlaku dalam diri. Seseorang individu memproses dan mentafsir sendiri maklumat yang diperoleh. Tahap interpersonal merujuk kepada perundingan yang dijalankan secara berkumpulan atau lebih dari seorang. Tahap intrajabatan merujuk kepada perundingan yang dijalankan di dalam jabatan yang sama bagi menyelesaikan masalah yang berlaku dalam jabatan sahaja. Tahap interjabatan merujuk kepada perundingan yang dijalankan untuk menyelesaikan konflik yang berlaku dalam jabatan yang berlainan. Tahap nasional merujuk kepada perundingan di peringkat kebangsaan dalam sesebuah negara. Tahap dua hala adalah perundingan yang berfokus kepada perundingan antara dua pihak. Tahap serantau adalah perundingan antara pihak berdekatan yang tinggal di dalam sesebuah komuniti yang sama serta berkongsi adat kebudayaan yang hampir sama. Tahap pelbagai hala pula adalah perundingan yang mempunyai pelbagai tujuan, iaitu tidak hanya memfokuskan satu hala tuju dan satu matlamat sahaja. Tahap antarabangsa atau global adalah perundingan yang melibatkan perundingan antara beberapa buah negara. Baiklah pelajar, cikgu tegaskan sekali lagi bahawa perundingan adalah proses yang melibatkan komunikasi sama ada secara langsung atau tidak langsung antara dua atau lebih pihak yang mempunyai konflik kepentingan untuk mencapai persetujuan bersama. Maka, dalam proses untuk mencapai persetujuan bersama, pihak-pihak perunding perlu menggunakan strategi dan taktik yang bersesuaian. Mari kita lihat satu persatu strategi dan taktik perundingan. Baiklah, kita mulakan dengan strategi dan taktik perundingan yang pertama, iaitu good guy, bad guy. Good guy adalah watak baik yang menyebelahi pihak lain yang terlibat dalam perundingan. Good guy biasanya mengajukan perkara-perkara positif dan disenangi banyak pihak. Manakala bad guy pula adalah watak yang kasar dalam perundingan. Bad guy suka bertindak mengajukan cadangan yang negatif yang membangkitkan kemarahan pihak perunding. Apapun yang berlaku, kedua-dua pihak ini menjadi pelengkap dalam perundingan. Dalam perundingan untuk membeli hartanah, good guy akan menerima cadangan yang positif. Good guy sentiasa cuba mempengaruhi pihak perunding agar secara baik untuk bersetuju dengan cadangannya.
Semasa perundingan tersebut, Good Guy menawarkan syarat peminjaman yang fleksibel dan memberi pertimbangan yang wajar kepada pembeli atau bakal pembeli. Bad Guy akan memberi komen atau kritikan yang boleh menimbulkan suasana tegang dan tidak harmoni dalam perundingan membeli hartanah. Bad Guy telah menetapkan terma kredit yang ketat, seolah-olah mendesak pembeli menerima terma dan syarat yang ditawarkan. Pada situasi lain, Bad Guy mengkritik pemaju perumahan lain supaya pembeli terpengaruh dengan kata-kata Bad Guy. Pelajar-pelajar, mari kita lihat strategi dan taktik perundingan yang kedua, iaitu nibbling. Dalam konteks perundingan, nibbling ditakrifkan sebagai meminta perkara kecil pada satu-satu masa dengan tujuan memberi tekanan kepada pihak perunding lain. Satu pihak cuba mempengaruhi pihak yang lain dengan cara menguasai kepentingan sedikit demi sedikit supaya pihak yang lain tidak merasakan permintaan yang dikemukakan tidak terlalu besar. Contoh situasi nibbling dapat digambarkan seperti berikut. Dalam urusan pembelian telefon bimbit, pembeli cuba mendapatkan kacamata gelap secara percuma yang disertakan dalam pembelian telefon yang dijual di kedai tersebut. Seterusnya, strategi dan taktik perundingan yang ketiga, iaitu trial balloon. Trial balloon ditakrifkan sebagai perundingan yang melibatkan satu pihak mengemukakan satu cadangan sebagai jalan penyelesaian terakhir. Ayat-ayat yang digunakan adalah bertujuan untuk memancing pihak lawan supaya menerima cadangan. Contoh situasi trial balloon boleh dilihat dalam urusan pembelian kereta seperti dalam rajah. Penjual kereta mencadangkan julat harga kereta yang ditawarkan, iaitu antara RM50,000 hingga RM55,000. Walau bagaimanapun, pembeli memilih untuk membeli pada harga RM48,000, iaitu harga yang lebih jauh lebih rendah dari yang ditawarkan sebagai cadangan terakhir untuk menguji sama ada pihak penjual bersetuju dengan cadangan itu. Ayat memancing pembeli kereta adalah seperti berikut. Jika saya memilih untuk membeli pada harga RM48,000, adakah pihak penjual bersetuju? Baiklah, strategi dan taktik perundingan yang keempat ialah red herring. Red herring adalah teknik perundingan yang bertujuan untuk mengelirukan pihak lawan dengan mengalihkan perhatian pihak perunding daripada satu isu utama kepada isu sampingan. Taktik red herring sesuai bagi perundingan yang terikat dengan masa. Gambaran red herring adalah seperti dalam situasi berikut. Majikan memberi bonus kepada pekerja yang pada asalnya menuntut kenaikan gaji. Seterusnya, strategi dan taktik perundingan yang kelima adalah outrageous.
outrageous adalah taktik di mana perunding menunjukkan tingkah laku keterlaluan. Taktik ini bertujuan untuk memaksa pihak lain untuk bertindak dan menerima ideanya. Contoh situasi outrageous adalah apabila satu pihak perunding bertingkah laku keterlaluan seperti pengsan atau pura-pura sakit bagi mendapatkan simpati. Ada juga situasi di mana perunding meninggikan suara dalam perbincangan. Taktik perundingan yang keenam adalah apparent withdrawal. Apparent withdrawal adalah taktik ingin menarik diri bagi memberi tekanan kepada pihak lawan supaya akur dengan pihak yang menggunakan taktik ini. Satu pihak akan berpura-pura untuk menarik diri daripada perundingan agar pihak yang satu lagi akan terdesak untuk bersetuju dengan terma atau syarat yang dicadangkan. Contoh apparent withdrawal dapat dilihat dalam situasi berikut. Tindakan protes seperti berkata, "Saya mengundur diri daripada perundingan ini." Boleh membuatkan pihak lawan merasa tertekan untuk meneruskan perundingan. Akhir sekali, strategi dan taktik perundingan adalah limited authority. Limited authority merupakan taktik satu pihak mengabaikan kuasa membuat keputusan dengan niat untuk menangguhkan perundingan ke sesi lain. Pihak tersebut akan berpura bahawa dia tiada kuasa untuk mengubah syarat perundingan. Contoh limited authority adalah seperti situasi berikut. Pengurus menghantar pekerja yang tiada kuasa untuk membuat keputusan dalam perundingan. Baiklah pelajar, kita telah lihat 7 strategi dan taktik perundingan. Kita akan berjumpa pada segmen seterusnya untuk aktiviti pengukuhan. Sebagai rumusan untuk pembelajaran kita hari ini, cikgu percaya pelajar semua sudah boleh menyelaraikan 4 prinsip berunding, iaitu yang pertama, tumpuan kepada minat dan bukan kedudukan. Yang kedua, asingkan manusia dari masalah. Yang ketiga, jana pelbagai pilihan. Yang keempat, guna kriteria objektif dan boleh diterima. Menyatakan 7 elemen perundingan. Yang pertama, maklumat. Kedua, masa. Ketiga, kuasa. Keempat, etika. Kelima, budaya. Keenam, pelaku atau personaliti. Dan yang ketujuh, aspek sosial. Elemen perundingan, pelajar juga boleh menyenaraikan 9 tahap perundingan, iaitu intrapersonal, yang kedua interpersonal, yang ketiga intrajabatan, yang keempat interjabatan, yang kelima nasional, yang keenam dua hala, ketujuh serantau, kelapan pelbagai hala, 9 antarabangsa. Sebagai rumusan untuk pembelajaran kita hari ini, cikgu percaya pelajar semua sudah boleh menyelaraikan 7 strategi dan taktik perundingan, iaitu
pertama, good guy, bad guy. Yang kedua, nibbling. Yang ketiga, trial balloon. Yang keempat, red herring. Yang kelima, outrageous. Yang keenam, apparent withdrawal. Dan yang ketujuh, limited authority. Pada tajuk pembelajaran hari ini, cikgu minta kamu semua menjawab soalan berikut menggunakan teknik yang betul. Soalan pertama, nyatakan empat prinsip berunding. Bagi soalan satu, kamu dikendaki menyenaraikan prinsip berunding. Kamu tidak perlu menghuraikannya, hanya perlu memberi fakta sahaja. Contoh jawapan soalan satu adalah seperti berikut. Empat prinsip berunding ialah yang pertama, tumpuan kepada minat dan bukan kedudukan. Yang kedua, asingkan manusia dari masalah. Yang ketiga, jana pelbagai pilihan. Dan yang keempat, guna kriteria objektif dan boleh diterima. Kita lihat soalan kedua pula. Kata arahan soalan dan pemarkahan berbeza dari soalan satu. Huraikan empat strategi dan taktik perundingan. Markah yang diperuntukkan, 8 markah. Sebelum pelajar menjawab, sila perhatikan kata tugas yang diberikan iaitu huraikan. Bagi soalan dua, pelajar dikehendaki menghuraikan mana-mana empat strategi dan taktik perundingan. Teknik menjawabnya adalah seperti berikut, di mana pelajar perlu memberi fakta terlebih dahulu dan kemudian menghuraikannya. Empat strategi dan taktik perundingan adalah fakta yang pertama, good guy, bad guy. Good guy adalah watak baik yang menyebelahi pihak lain yang terlibat dalam perundingan. Manakala huraian bagi bad guy, watak yang kasar dalam perundingan. Peringatan kepada pelajar. Yang melibatkan penggunaan bahasa Inggeris, jawapan anda mestilah tepat ejaannya dan tidak boleh ditukarkan kepada bahasa Melayu. Fakta yang kedua, nibbling. Markah yang diperuntukkan adalah 1 markah bagi jawapan yang tepat. Huraian. Memberi tekanan kepada perunding lain selain tujuan perundingan. Huraian ini memperuntukkan 1 markah. Fakta yang ketiga, trial balloon. Satu pihak mengemukakan satu cadangan sebagai jalan penyelesaian terakhir. Fakta yang keempat, outrageous. Bagi fakta ini ialah satu tingkah laku yang keterlaluan digunakan untuk memaksa pihak lain menerima sesuatu ketetapan. Kamu perlu membuat banyak latihan supaya mahir fakta dan huraian. Cikgu yakin kamu akan dapat menghasilkan jawapan yang baik.
Sekian sahaja buat masa ini. Sampai kita jumpa lagi dan selamat maju jaya.